Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syekh Abuddin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang perkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video, -video yang bermanfaat InsyaAllah akan di feed YouTube anda Sebab-sebab saya nak beritahu bahawa video ni bukan video dengan maksud Nak ajak awak undi siapa-siapa Sebab sekarang ni sudah ada PRK Dun Air Kuning Bukan saya nak ajak awak untuk undi PN ke Ataupun undi PHBN ke Tidak begitu Tetapi untuk nak menggambarkan kepada anda apa perkara yang berlaku dan bagaimana ia dapat memandaikan umat dengan ilmu. Jom kita tengok apa video yang viral hari ini. Okay. Eh. Tak screen guys, tak tak screen. Okey. Simbolik kepada suara rakyat. Hari ini kita ada kerajaan yang gagal, kerajaan Pak Lawak, kerajaan Badut. Maka rakyat tak boleh buat apa dengan kerajaan yang ada pada hari ini melainkan cuba ha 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 angkat sikit. Satu, satu, dua, tiga. Ha, ha, ha. Ini jelah yang rakyat boleh buat. Sekiranya. Okay. Eh. Tap, tap screen, guys. Tap, tap Okay. Simbolik kepada suara rakyat. Hari ini kita ada kerajaan yang gagal. Kerajaan Pak Lawak, kerajaan Badut. Maka rakyat tak boleh buat apa dengan kerajaan yang ada pada hari ini. Melainkan. Cuba ha, ha, ha. Angkat. Satu, satu, dua, tiga. Ha, ha, ha. Ini jelah yang rakyat boleh buat. Okey, sahabat, sahabat kita dah tengok kempen daripada sahabat kita tadi tu, kempen PRK Dun Air Kuning yang menyaksikan taktik politik yang semakin dramatik, sepandu emoji gelak dijadikan sebagai bahan sindiran, kononnya menggambarkan sebagai simbolik kepada kerajaan pusat sebagai kerajaan gagal, pak lawak, kerajaan badut dan sebagainya. Namun pada masa yang sama, calon perikatan nasional hari ini sedang didakwa menipu pihak berkuasa agama Perak untuk mendapatkan tauliah mengajar agama dan terus-menerus mengelak untuk menjawab pertanyaan wartawan. Tak apa nanti kita bincang bahagian yang tu. Sahabat-sahabat, penggunaan simbol gelak dalam politik bukan perkara baru. Dalam budaya barat, atun editorial, satira, parodi sudah mula menjadi alat untuk menyindir kuasa. Ia bukan amalan Islamik tetapi ia adalah amalan yang telah dibuat oleh orang barat yang sampai hari ini diikuti oleh orang-orang kita termasuk orang yang berjubah dan juga berserban. Namun persoalannya di Malaysia, adakah sindiran ini mengangkat kesedaran rakyat atau hanya sekadar mempersendakan institusi demokrasi tanpa asas yang asas dan fakta. Jika sesuatu kempen hanya dibina atas bahan sindiran seperti uh, menyindir kerajaan badut tetapi dia gagal menawarkan solusi dasar maka ia bukan lagi satu wacana politik ia berubah menjadi pertunjukan sarkas rakyat melihat seperti ia adalah pertandingan sarkas budak-budak guna emoji gelak sebagai sepanduk kempen memang kreatif lah tapi untuk budak sekolah tingkatan 3 yang masuk pertandingan debat satira mungkin boleh faham tapi kalau orang yang dah uh, begitu besar dewasa dan matang rasanya tak patut dikeluarkan kenyataan ataupun cara seperti ini. Bahkan saya tengok ada juga sepanduk Antonilo Syadab dan sebagainya, ia juga termasuk dia dalam kerja-kerja pertandingan debat satira budak tingkatan 3. Tapi kalau diteruskan ia akan jadi perkara yang berbahaya. Kalau itu satu-satunya senjata kempen, maka kita khawatir Ada satu persoalan, adakah kita ni sedang membina negara atau sedang cipta koleksi meme politik kebangsaan? Siapa yang buat meme paling menarik dan paling banyak sambutan maka dia menang. Akhirnya pilihan raya kita adalah pilihan raya kepada mencari siapa yang paling pandai sindir, siapa yang paling pandai buat meme, siapa yang pandai paling pandai guna AI untuk buat uh, penghinaan kepada tokoh. Rakyat Malaysia tak minta calon yang lawak. Apa yang rakyat perlukan bukan sekadar bahan ketawa tapi rancangan pemulihan. Rakyat juga perlu faham konteks sebenar pilihan raya ni. PRK Air Kuning adalah pilihan raya DUN, bukan pilihan raya umum PRU. Ia tidak akan mengubah kerajaan pusat tidak ada seorang pun ahli Dewan Undangan Negeri Adun Air Kuning yang mampu menjatuhkan kerajaan Malaysia di Putrajaya ini fakta dia bukan retori jadi mengapa sepanduk dan ceramah penuh dengan sindiran kepada kerajaan pusat melainkan ini adalah permainan politik yang bersambung daripada ketidakpuas hatian daripada dendam PRU yang lepas teksnya sama walaupun konteksnya berbeza sahabat-sahabat kita perlu tahu apapun keputusan PRK ini Kesannya adalah jika BN menang, wakil rakyat air kuning akan menjadi sebahagian daripada kerajaan negeri Perak yang ketika ini dipimpin oleh gabungan PHBN. Maka beliau akan berperanan secara langsung dalam menggubal dasar, meluluskan bajet dan menyumbang kepada pelaksanaan projek kerajaan negeri termasuk untuk kawasan air kuning. Jika PN menang, iaitu geng-geng yang buat video tadi, mereka akan berada di blok pembangkang dan berperanan sebagai semak dan imbang check and balance kepada kerajaan negeri namun pengaruhnya dalam dasar daripada sudut bajet kerajaan negeri adalah terhad kerana mereka bukan sebahagian daripada pentadbiran. Dalam kedua-dua senario ini, peranan adun terutama tertumpu kepada adun Dun Perak dan kawasan air kuning itu saja, Bukan kepada dasar kerajaan pusat, bukan kepada Perdana Menteri, bukan kepada Kementerian Persekutuan, bukan nak tukar daripada kerajaan Pak Lawak kepada uh, kerajaan yang lain. Bukan begitu. Maka bila kempen mula menggambarkan seolah-olah undi air kuning ini menyebabkan selamatkan Malaysia daripada kerajaan pusat yang gagal ia adalah satu bentuk sesat di dalam fokus politik ya rakyat marhain mungkin tak faham sepenuhnya beza di antara DUN dan juga parlimen tetapi tanggungjawab calon tanggungjawab jentera politik yang tanggungjawab penyokong bukan untuk menunggang ketidaktahuan rakyat tetapi untuk mendidik dan mematangkan kesedaran politik rakyat. Cuba bayangkan apabila nanti Ustaz Muhaimin itu daripada PN dia dilantik dari dia dilantik dan dia menang di dalam pilihan raya ini. Adakah kita rakyat yang menyokong ataupun rakyat yang telah mengundi dia akan meminta kepada dia untuk menukar kerajaan Malaysia ini daripada kerajaan badut kepada kerajaan yang tidak badut? Adakah kita boleh minta kepada dia? dia, boleh kita mohon kepada dia untuk melakukan hal berkenaan. Nanti dia akan bagi alasan minta maaf, ah, saya dun saja, saya bukan MP, saya bukan member of parliament. Aha. Tapi sedangkan awak tipu rakyat sebelum ini dengan kempen bahawa seolah-olah awak nak boleh tukar kerajaan. Sahabat-sahabat, kita bukan lagi berada dalam era politik poster. Bukan era politik provokasi. Kita sekarang berada di zaman rakyat boleh semak fungsi institusi, akses belanjawan dan faham beza antara dun dan juga parlimen jangan bodohkan rakyat jika kempen hanya bersandar pada persepsi-persepsi yang buruk itu bukan kempen politik bijak itu pengalihan isu hang tak ada apa benda yang hang nak bawa Lalu hang tukarkan benda tu, hang bawa satu benda yang tak ada kaitan. Dalam masa yang sama, apabila calon wakil rakyat dituduh mendapat tauliah dengan cara tidak telus untuk menipu, itu bukan isu peribadi. Ini calon daripada pihak Perikatan Nasional sendiri. Isu ini adalah isu awam kerana dalam sistem demokrasi, sesiapa sahaja yang bertanding mewakili rakyat terikat dengan accountability kepada mereka. Isu ini bukan soal pihak mana, tapi soal soal prinsip. Bukan hanya kerana isu ini ditimbul diusulkan oleh pihak PHBN maka saya nak naikkan hal ni tidak kita perlu bertanya apakah tauliah yang diperoleh oleh Ustaz Muhammad tu adalah tauliah yang sah adakah integriti calon mewakili nilai kepimpinan yang dicanangkan Adakah sikap dia tak nak jawab soalan daripada pemberita, soalan daripada wartawan itu adalah satu bentuk penghinaan kepada wartawan dan juga rakyat? Dalam dunia politik moden, mengelak daripada menjawab bukan strategi yang bijak. handuk duk diam, orang kata han buatlah. Memilih untuk tidak menjawab, malah menyekat maklumat kepada pengundi. Menyekat akses maklumat penting kepada pengundi. Bukanlah contoh kepimpinan yang berani. Ia menimbulkan persoalan yang lebih besar. Kalau hari ini, calon seperti ini tak berani nak jawab dakwaan yang begitu simple kepada dia yang pastinya dia dah tahu jawapannya adakah esok dia akan berani menjawab masalah rakyat Nabi SAW alaihi wasallam kata idza duyatil amanah fantadhir saah qila kaifa ida'atuha qala idza wusidatil amr ila ghairi ahli apabila amanah disia-siakan maka tunggulah saat kehancuran bagi dia ditanya bagaimana amanah disia-siakan bagi dia menjawab apabila urusan diserahkan kepada yang bukan ahlinya hadis sahih riwayat bukhari Kenapa? apa bila dilihat semula, kenapa Ustaz Muhaimin tadi tu dia susah nak jawab? Sebab ada kontradik. Yang pertama, kerajaan negeri Perak atas arahan Sultan Perak tidak membenarkan ahli politik mengajar di masjid dan surau di seluruh negeri Perak. Arahan ini keluar pada tahun 2023. Masalahnya, calon PN ini, Ustaz Muhaimin ini dah keluarkan poster. Ini poster dia. Kalau kita tengok pada bahagian di bawah ini, bahagian pengalaman politik, dia sebut NYDP pas kawasan Tapah 2015 hingga 2017. Ketua Pemuda PAS kawasan Tapah 2017-2021. YDP PAS kawasan Tapah 2021 sehingga kini. Pengurusi Perikatan Nasional Tapah 2023 sehingga kini. Ini menarik. Ini menarik. Dan kerjaya dia pula, dia sebut dekat sini, kerjaya sekarang. Guru Tauliah Negeri Perak 2012 sehingga kini. Guru Takmir Negeri Perak. Ini yang dia sebut. Dia sendiri membuktikan bahawa tauliah mengajar dia memang dah ada sampai sekarang ni dalam satu dapatan yang lain menunjukkan bahawa tauliah dia dah renew sampai tahun 2029. Kalau ikut saya sahabat-sahabat, Ustaz Muhammad jawab sajalah relax. Dia kata dengan penglibatan saya sebagai calon pilihan ini, saya rela tauliah mengajar saya ditarik. Selesai masalah dalam satu sudut. Apatah lagi waktu memohon, dia tak tanya pun masuk politik ataupun tak. Dan dalam perkeliling pun disebut bahawa pemegang tauliah yang masuk politik boleh ditarik tauliahnya. Bukan tak boleh memohon tauliah. Tapi last-last kita kena balik kepada realiti bahawa jangan tunggang tauliah mengajar agama untuk tujuan politik. Itu saja. Jadi saya rasa tak patut lah digunakan background tauliah tu di situ sebab nampak macam menunggang tauliah tapi tak apalah itu adalah pengalaman kerja dia pengalaman peribadi dia itu tak ada menjadi masalah yang penting ustaz muhaimin kena berani jawab benda macam ni dakwaan yang simple macam ni dia kena jawab nanti rakyat akan tanya benda yang lebih berat daripada ni macam mana dia nak jawab kalau benda yang simple macam ni dia tak nak jawab sahabat-sahabat sebagai pengundi air kuning rakyat di sana perlu tanya beberapa soalan penting yang pertama siapakah antara calon yang yang paling faham isu tempatan. Tak kira lah game PHBN ke game PN ni. Siapa yang paling faham isu tempatan, isu kampung mereka, isu tempat mereka. Siapa yang mempunyai kredibiliti dan berani menjawab dakwaan terhadap diri sendiri. Yang ketiga, Siapa yang akan bawa suara air kuning ke dalam sidang Don Perak dengan hujah bukan dengan jenaka atau serangan peribadi? Ini perlu dijawab. Sahabat-sahabat, kita bukan sedang memilih bintang media sosial. Kita sedang memilih wakil ke Dewan Undangan Negeri. Tempat di mana bajet, kebajikan, tanah, pembangunan infrastruktur, pendidikan negeri dibincang dan diduluskan. Jadi ia adalah urusan yang penting dan sangat-sangat berfokus. Politik negara hanya matang jika kempen dan calon berani mendidik rakyat bukan menakut-nakutkan mereka dengan propaganda. Pilihan raya bukan medan ketawa atau sarkas. Ia adalah amanah untuk memilih siapa yang boleh bekerja untuk kita. Tugas pengundi bukan menukar kerajaan pusat. Tugas pengundi air kuning ialah memilih siapa yang paling layak untuk membawa suara mereka ke Dun Perak. Dan tugas kita semua, tak kira parti, ialah membina budaya politik yang lebih jujur, lebih berilmu dan lebih bertanggungjawab. Wallahu ta'ala a'lamu bisawab. Saya harap video hari ini dapat memberikan manfaat dan saya nak bagi kepada sepuluh orang daripada kalangan anda yang menonton set buku satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Set enam buah buku ini ada buku kitab Al-Kabair wa Tabi'in Muharim, ada buku kisah-kisah aneh ketika kelahiran Nabi Muhammad, pembincangan berkaitan tentang hadis, buku asas ilmu hadis, buku panduan salat wanita, buku mengapa Muhammad begitu cintakan Khadijah, dan buku imam-imam madhab terjemahan kitab al Imam. Enam buku ni asal harga dia ada RM143 tetapi saya nak bagi harga RM100 sahaja kepada 100 orang tak kira awak duduk Singapura ke, awak duduk Malaysia ke, awak duduk uh, Thailand ke, duduk Brunei ke, tak ada masalah kita boleh post no issue berkaitan tentang hal berkenaan. Anda WhatsApp saja de saya dekat nombor di bawah dan kita akan berikan maklumat untuk pembelian dan juga penghantaran. Harganya adalah RM100 sahaja. Bukan RM143 tetapi RM100 sahaja. Saya akan bagi juga satu ibu e percuma. Ibu e baru yang saya tulis, saya akan berikan ibu e percuma juga kepada anda. Terima kasih banyak. Jumpa lagi dalam video reaksi seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.